아니 왜 자꾸 울어? 얘 울어서 우는 거예요 지금. 웃기네 둘 다 웃기고 있어 그냥 아주. 너 왜 울어? 괜찮아 가서 씩씩하게 하고 오면 되지. 금방이야 금방. 배불러. 너무 많이 먹었어. 애들이 나보고 웃겠다. Saya mahu jelaskan sebab saya kenapa menangis. Masa itu, saya, ini bukan alasan. Sebab masa itu saya kesian bini saya. Dia mengandung yang kedua. Dan itu yang pertama anak saya pun masih muda, masih kecil. Itu saya buat salah. Sebab tidak plan yang kedua. Okay, tengok lagi. Congratulations! Congratulations! 동영상에? 당신의 저녁을 축하합니다. 와! 병장 박태수. 병장 아니야. 와! 고마워. 너무. 아멘. 비디오. 와이. 아멘. Coach! One, two, three! Video! Yeah!